Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam Jumaat. Alhamdulillah, bersua kita kembali menerusi lintas langsung dari daerah Belait. Dan seperti biasa, kami akan kongsikan bersama bis kita maklumat dan juga acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait dan juga sebuah bahan ya yang telah disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Ya, antara maklumat semasa ingin disampaikan adalah Fasta Bikul Khairat Kementerian Pendidikan kali keempat bagi tahun 2019 membukakan sumbangan ya bagi golongan fakir miskin, pelajar-pelajar yang memerlukan bantuan dan juga bagi anak-anak yatim Kementerian Pendidikan yang mana berlangsung sehingga minggu depan hari Khamis 16 hari bulan Mei 2019 dan waktu untuk menghantar sumbangan adalah dari jam 9 pagi hingga jam 2 petang dan tempat untuk menghantar sumbangan adalah di Banglo Kelasi nombor 377 Simpang 37-35 Jalan Setianegara Kuala Belait. Ya sudah, apa kata kita rebut peluang ini untuk memberi sumbangan seperti beras wangi, gula, minyak masak dan juga keperluan dapur ya bagi mereka yang memerlukan bantuan. Baiklah, seterusnya kita akan beralih untuk mengikuti sebuah bahan yang telah disediakan oleh rakan setugas kita Rosli Haji Jaiz mengenai bola sepak di Perkasa di daerah Belait. Sebahagian daripada inisiatif berterusan untuk membantu mengembangkan bakat tempatan terutama belia yang tinggal di daerah Belait, Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Brunei Darussalam NFABD dengan kerjasama Kelab Rekreasi Brunei Shell BSRC telah mengadakan Festival Bola Sepak Akar Umbi NFABD 6 tahun ke bawah, 8 tahun ke bawah dan 10 tahun ke bawah. Festival yang diadakan di BSRC sebenar sambutan Hari Bola Sepak Akar Umbi Konfederasi Bola Sepak Asia AFC menyaksikan peserta muda di bawah umur 10 tahun dari seluruh daerah Belait mengambil bahagian dalam pelbagai latihan untuk meningkatkan mutu sukan bola sepak negara. Menyentuh dengan Festival Bola Sepak Akar Umbi, dapat awang Juruzaimi menjelaskanlah yang diadakan pada pagi ini. Festival bola sepak pada pagi ini dipanggil NFABD Under 6, Under 8 dan Under 10 Grassroots Football Festival. Ianya diadakan bersempena menyambut Hari Bola Sepak Akar Umbi ASEAN Football Confederation bagi tahun 2019. Dengan itu, Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam telah mengadakan festival ini dengan tujuan dan objektif mempromosikan sukan bola sepak kepada pemain-pemain yang berumur dalam lingkungan 6 hingga 10 tahun. Akan tetapi terdapat juga pemain yang berumur di antara 4-5 tahun juga. Ianya sangat bagus kerana ia bertujuan untuk menarik minat mereka untuk bermain dalam sukan bola sepak. Hadir selaku tetamu kehormat dan turut mengawasi para peserta ialah Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang berhormat Awang Hanafi bin Muhammad Siput yang juga pemangku Mukim Labi dan Ketua Kampung Labi 1. Turut hadir ialah Ahli Jawatankuasa Eksekutif di NFABD dan Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Daerah Belait PBDB Awang Murni bin Haji Zakaria. Pemain-pemain ataupun kanak-kanak yang berumur di antara 10 ke bawah sehingga ke umur 5 tahun mengikuti festival ini pada pagi ini. Alhamdulillah menggalakkan ramai pemain-pemain yang ikut serta bersama dengan penjaga ataupun bapa mereka datang kemari bersama-sama melihat dan juga ikut serta bersama-sama dalam bermain bola. Sepanjang festival itu, para peserta mengambil bahagian dalam pelbagai latihan termasuk simulasi permainan bola sepak, mengelecek dan banyak lagi di mana ibu bapa dan penjaga turut memberikan sokongan dan mengawasi gerak-geri mereka. Pentingnya peringkat akar umbi itu di mana pemain-pemain sudah mengenali sukan bola sepak dari sejak awal lagi
kemudian mereka akan masuk ke mana-mana kelab pasukan, tidak kira dari akademi seperti BSRC Academy ataupun dari sekolah-sekolah rendah, untuk bergiat aktif dalam latihan dan mempelajari segala kemahiran asas yang terdapat di dalam sukan bola sepak. Untuk mengasah bakat-bakat belia ataupun kanak-kanak ini dalam minat dalam bola sepak. Jadi apa perancangan daerah Belait untuk memajukan lagi tahap bola sepak di daerah Belait ini? Alhamdulillah, terdapat satu sambutan yang baik pada pagi ini. Ia menunjukkan bahawa daerah Belait memerlukan aktiviti dan program sebegini untuk mempertingkatkan lagi minat dan juga mempertingkatkan lagi aktiviti-aktiviti bagi pemain yang berumur lingkungan 6 hingga 10 mahupun 11 dan 12 tahun. Jadi perancangan masa jangka masa panjang bagi Persatuan Bola Sepak Kebangsaan adalah untuk menyediakan satu platform, iaitu platform kejohanan bagi kelab-kelab, pasukan, sekolah rendah, akademi mahupun kelab-kelab dari kampung-kampung untuk bertanding, di mana mereka telah menjalani bersama pasukan masing-masing di setiap hari Minggu ataupun di setiap hari Jumaat dan Ahad. Umur yang umur 5 ataupun 6 tahun atau sudah ada menunjukkan skill-skill mereka tersendiri, dan lebih-lebih lagi yang berumur 10 tahun ke bawah tu. Padahal kita ni jarang nampak dorang ni main, tapi once dorang main di padangan ni, tani nampak skills dorang tu nyata ni steady ya. And then ada juga kanak-kanak ni yang mengikuti akademi-akademi bola sepak di daerah Belait, especially di Brunei Shell Recreation Club, BSRC, ada akademinya. And then players-playersnya pun alhamdulillah ikut serta, dan ada juga daripada sekolah-sekolah rendah, sekolah-sekolah swasta pun juga sama-sama datang kemari. Banyak yang kita nampak pemain-pemain yang berpotensi, yang pandai-pandai pemain. Jurulatih tempatan bertauliah di bawah Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Brunei Darussalam NFABD berpengalaman dalam kejurulatihan bola sepak memberi tunjuk ajar kepada peminat bola sepak di daerah Belait mengembangkan bakat secara meluas dalam pelbagai latihan yang diterapkan. Inilah peluang bagi sekecil ini meraih ilmu dan sukan gergasi bola sepak yang cukup popular di seluruh dunia.